Jadi cakap pejam mata. Pejam mata. Hey, pejam mata. Dah malam dah. Okay. No, bye-bye. Good night. Bye. Good night. Good night. Hari ni Cik Ayah Mak ada dengan Daddy. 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 Cepat. Daddy. Assalamualaikum. How are you? Nama saya Yam Yam. Satu. Jom dengan Daddy. Yam. Nak naik atas? Atas rumah. Mesti dia nak masuk bilik. Yeay. Cuba. Wah, sleep. Daddy dekat mana Daddy? Okey. Dia ambil tempat dia. Dia ambil tempat dia dalam rumah ini. Itulah tempat dia. Dia berkucat. Dia akan ber. Dia baca tak. Okey. Dia buat vlog. Yam, mana Yam? Mana Yam? Yam ada. Mana Yam? Mana Yam? Mana Yam? Mana Yam? Mana Yam? Dah. Tak susu nak. Dah. Nak kena marah dengan Daddy ke? Nak kena marah ke? Minum sampai habis. Okeylah, bye-bye kakak. Bye-bye kakak. Macam inilah cara nak pujuk dia dekat malam nak tidur. Okey. Minum susu. Okey. Piting mana Kitty? Okey, sleep. Minum lagi. Nak kena marah dia. Dia dimarahkan. Okey. Minum lagi sampai habis. Okey. Apa tu? Jadi cakap pejam mata. Pejam mata. Hey, pejam mata. Dah malam dah. Okey, tidur. Good night. Pejam mata. Jangan buka mata. Pejam. Tidur. Sleep. Close your eyes. Pejam mata. Okey, pejam mata. Bukan tutup. Pejam mata. Nanti jadi marah. Jadi cakap tidur. Semua dah tidur dah. Okey, tidur. Tidur. Hey, nak jadi marah ke? Pejam mata. Pejam mata. Tidurlah saya. Siapa anak Daddy? Pejam mata. Saya. Siapa Yam-Yam? Yam-Yam. Pom-pom. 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 Okeylah. Nak tidur dah, mari tidur. Good night. Bye-bye. Good night. Good night. Okey, Yam pun dah tidur malam. Yam. Yam tidur dah, Yam. Kalau dia tidur, mesti nak tidur celah ketiak. Mesti cari Daddy. So, dalam pagi-pagi nanti, pukul 5 pagi dia bangun, tak susu. Bila Yam dah tidur, Daddy pun boleh sambung buat kerja. Kita sambung buat editing. Okeylah, bye. Good night. Thank you for watching this video. And hope you guys enjoy. Nanti Abejo akan share lagi journey Abejo, aktiviti Abejo bila menjaga Cik Yam as a single father. InsyaAllah doa-doa yang terbaik Abejo. Satu keseronokan bila menjaga anak yang berusia hampir 2 tahun ni, yang macam-macam kerenah satu rezeki daripada Allah untuk Abejo belajar macam-macam benda,
bagi kasih sayang sepenuhnya kepada anak, insyaAllah. Terima kasih. Good night.